Finish already or not? Okay, I will show the quizy. Let's do it together. Okay, start. Are you ready, everyone? Can you see my screen? Where are all the students? Okay, let's see what's the answer, everyone. Okay, what's the answer for number one? What piece of equipment is in the gym? Teguh nak jawapan, Teguh tak nak tulis. Give me the answer. What's your answer? Treadmill. Apa itu? Treadmill, Teguh. Treadmill. Kita tak bijak. Teguh nak jawapan, treadmill. Okay, betul tak? Betul, yes, Teguh. Betul. Okay, next one. Okay, number two, you do sports too? To stay healthy. To stay healthy. Yes, yes. How do you move with a basketball? Dribble it. Okay. One, two, A, B, C, D. C, C. C, dribble it. What sport do you play with a stick? Hockey. Okay. Betul semua, hebat. Okay, next one. What other piece of equipment can be found in the gym? Rowing machine. Rowing machine. Ini masih selalu pergi gym punya kan? Yeah. Why do we have to do a warm up? To have a to warm up muscle. A B C D. D D D D. D to warm up muscles. What help you? Sleep better. Better. Which part do you use a funny shape board and try to score a try? Rugby. A B C D. A. A. Brilliant. Number nine. What sport do you play with a hook? Basketball. Donkey. Are you sure? Yes. Semua sudah buat lah. Ya, dah buat. Wah, nombor satu ah. Where do we do sport at college? Basketball. Ni. Si. Nombor satu. The end. Okay, so you get number one. One out of 17. Oh, congratulations. Wah, hebatnya lu mulia nombor satu. Wow. Okay. Yang lain 6, semua dah siap. 8 over 10, 6 over 10. Alright. Okay, let's continue with our book now. Everyone, show me where's your book. Okay, show me your book. Switch on your camera, show me your book. Wah, minggu ni tak perlu pergi sekolah. Gembira ke tak gembira? Tak gembira, Eko. Cikgu, what book ke the book? This book. Pause. Yes. Okay, dah, Eko. What page, what page? Wah, Johor MCO lagi. MCO ketiga. Tak boleh keluar makan, tak boleh pergi sekolah. Macam mana?
Baru saja nak pergi keluar ni. Aduh. Nak dengar berita terbaru tak? Johor kena MCO lagi. MCO nombor 3. Penny enggak? Ha? Berapa ke dah? Bosan ni. Gue duduk rumah. Penny ke penny? Cikgu pun nak keluar pun tak boleh nak keluar. Nak pergi shopping pun tak boleh. Nak makan kat luar. Baru nak makan kat luar pun tak boleh makan. Raya pun tak boleh. Nak raya tak boleh. Kita habis kelas, cikgu nak keluar makan sekarang. Cikgu tak puasa, cikgu. Kantoi. Ayuk. Cikgu tak puasa. You yang puasa. Cikgu nak habiskan sebelum besok tak boleh keluar makan dah. Kalau cikgu puasa lain macam. Okay. So yang ni dah habis eh? Muka surat 84. 84. 84 ready or not? Sekejap lah cikgu. Saya nak buka lah ni. 84. Alhamdulillah. Siap ke belum? Finish? Done? Apa? Kerja eh? Kita dah belajar ke belum? Belajar belum. Salin je. Are you sure? Yes. Kita sure. Belum buat lagi 84. Belum belajar lagi eh? Cikgu suruh salin je. Waktu tu hari Rabu. Oh. Okay. So have you finished copying the answers? I also don't want MCO, Jungha. I baru nak pergi. I only planning to go for holiday. Suddenly MCO cannot go anywhere. I'm sadder than you. Okay. Right. Okay, so you listen and fill up the answers, eh? Page 84 semua dah saling kan? Hari ni kita pergi dulu lah. Nak pergi keluar makan dulu. Besok dah tak boleh keluar makan. Okay, page 84 semua dah saling kan? Yes or no? Yes. Okay, show me where is your book. Dah, good, dah. Okay, switch on your camera. Show me where is your book. Jangan nanti cikgu shop sendiri kat sini semua tak ada buku. Tengok saja, tengok cikgu saja. Ada, cikgu ada. Ni buku ada, ni ada. Ni. Ah, buka kamera. Switch on your camera. Okay, mantap. Okay, jadi seorang saja. Yang lain buku mana? Hai, cikgu. Saya lupa tutup mic. Okay, dah. We are wasting time. Okay, so let's look at page 84. Cuba carikan jawapan dia. Cikgu dah rekodkan ni. Bagi siapa yang tak dengar, siapa yang tak masuk kelas. Copy the box in our... Jungha, copy the box in our lucky. Cikgu tak sediakan PowerPoint. Jadi ada soalan kat sini, boleh typekan kat message box. Okay, so after this, you type the answer in the message box as well. Okay, so we listen to 3.07. Mana banyak sangat benda ni? Okay. So you listen to 3.07 first. Listen and repeat the words. Unit 8, vocabulary and speaking, sport and competitions, exercise 1. Winner. Loser. Everyone read together. Champion. Tournament. Supporter. Team. Opponent. Captain. Race. Match. Goal. Stadium. Coach. Unit 7. Writing. Okay, let's discuss the meaning. Okay, winner. What is the meaning of winner? Pemenang. Ya, cikgu tuliskan. Gunakan word je lah.
Boleh tengok skrin cikgu kan? Tak ada. Boleh ke tak boleh? Tak ada pun. Boleh tengok skrin cikgu? Okay. Kosong cikgu. Okay. Okay, write down in your... Sebab kelas lain sudah belajar. Tak apalah. Tak apa buat cepat-cepat ni. Okay. Sports and competition page at D4. And number one, winner. What is the meaning of winner? Pemenang. Pemenang. Then next, number two. What is the meaning of loser? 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 Kalah. Kalah. Yeah. Contohnya kalau kamu marah dengan kawan kamu, kamu boleh cakap loser. Orang yang kalah. Okay, tapi kalau kamu tak suka kawan kamu, kamu marah dia. Loser. You are loser. Okay, maksudnya orang yang selalu kalah. Ya? Yeah? Auto gaduh ya, gue nanti. Yalah, kalau kamu nak cari gaduh orang. Boleh, kalau kamu nak marah orang gunakan bahasa English, you want to score people using English, you say you are a loser. Okay. Champion? Juara. Okay, inja, pemenang. Tournament? Pertandingan, misai. Okay. So, tournament is normally for basketball. Basketball, tournament, golf tournament yang menggunakan gelanggang, kita katakan tournament. Okay, supporter. What is supporter? Supporter? Penyokong. Okay, I am your supporter. Saya penyokong kamu. Saya kamu punya fans. Okay, you always say fan. I'm your fans. Ya, Pak. Penyokong. Team? Kumpulan. Pasukan. Okay, my team. Okay, pasukan. Contoh dia untuk berlawan. Kita gunakan team. Opponent. Opponent ialah pesaing. For example, Jory, who is your opponent? Siapa pesaing kamu? Hi, Jory, where is Jory? Tak tahu, tak ada. Okay, captain. Okay, captain ialah... Captain eh, ketua. Contoh dia untuk pasukan bola sepak, kamu perlukan captain. Untuk basketball, perlukan captain. Okay, rest. Okay, rest ialah perlumbaan. Contoh dia Jorif pandai lari kan, betul tak? Betul tak Jorif? Ha? Kamu pandai lari, betul tak? Lambat lagi, bolehlah. Zul. Zul eh. Okay, so that is a rest. Match. Saya lambat. Okay, match ialah perlawanan. Contoh dia football match. Okay, yang main football, football match. Next, goal. You know what's goal? Goal. You dapat tahu goal. Okay, next, stadium. You know what's a stadium? Stadium? Stadium tahu kan? Okay, coach ialah jurulatih, jiaolian. Okay, jurulatih, jiaolian. Okay, so that is the words for exercise one, activity one. Okay, so we listen to the next one. Cikgu nak kamu carikan jawapan untuk the next one. Okay, our lucky year, the words in the box. Dah tulis kan? Okay, 3.08. Okay, listen. Unit 8. Vocabulary and speaking. Sport and competitions. Exercise 3. Our lucky year. It's been a fantastic year for sport at Swallow School. September, Jake Matthews scored a brilliant goal in the football match against Healy School. Well done, Jake. November, Iris Carter in year 9 beat William Lee to become the local under-16s chess champion. Congratulations to you, Iris. January. The captain of the girls' under-16 basketball team shakes hands with her opponent from Lindsay School. Swallow School won the game. April. 8 students from Swallow School took part in a race. Between them, they raised £650 for charity. A wonderful achievement. June. Swallow School's Angus Hill got to the final of a national tennis tournament.
Here is Angus with Mrs. Jones, his tennis coach. Semua dapat jawaban tak? Unit 8. Vocabulary and speaking. Okay, dengar semula. Sport and competitions. Exercise 1. Winner. Loser. Unit 8. Vocabulary and speaking. Sport and competitions. Exercise 3. Our lucky year. It's been a fantastic year for sport at Swallow School. September, Jake Matthews scored a brilliant goal in the football match against Healy School. Well done, Jake. November, Iris Carter in year 9 beat William Lee to become the local under-16s chess champion. Congratulations to you, Iris. January. The captain of the girls' under-16 basketball team shakes hands with her opponent from Lindsay School. Swallow School won the game. April. 8 students from Swallow School took part in a race. Between them, they raised £650 for charity. A wonderful achievement. June. Swallow School's Angus Hill got to the final of a national tennis tournament. Here is Angus with Mrs. Jones, his tennis coach. Can everyone get an answer? Yes or no? Hello, is anyone there? Okay, let's give me the answer. Sebutkan jawapan. Cikgu tak boleh nampak jawapan yang kamu tulis tu. Jangan tuliskan. Okay, our lucky year. It has been a fantastic year for sport at Swallow School. September, Jack Matthew score a brilliant goal. Oh, thank you. Who's that? Adriana. Yeah. Okay. Goal in the football, number 2. Match. Wah. Wah, Jorif tengah buat apa, Jorif? Match. Against Silly School. Well done, Jack. Okay, November, Iris Carter in year 6 beat William Lee to become the local under-16 chess? Champion. Chess champion. Congratulations to you, Iris. Okay, number 4, January, the? Supporter. No. Captain. Captain. Jorif ni buat apa ni, Jorif? Tak bagi perhatian. The captain of the girls under 16 basketball. What's the answer for number 5? The captain of the girls under 16 basketball. Team. Okay, team shakes hand with her. Hand with her. Supporter. Opponent. From Lindsay School. Swallow School won the game. Okay, number 4. April. 8 students from Swallow School took part in a race. Thank you. Okay, race between them. Paris, £600 for charity. A wonderful achievement. Okay, June, Swallow School's Angus Hill got the final of a national tennis tournament. Here is Angus with Mrs. John, his tennis coach. Very good. Okay, so these are the answers. Everyone get the answers, right? Okay, let's continue on with page 85. Okay, sebab kelas lain sudah sampai page 85. Boleh kan? Ada 15 minit lagi. Okay, so everyone look at page 85. This one. Boleh tak? Cikgu akan baca sebab nanti yang ni baca kamu tak berapa faham. Okay, jadi cikgu sambil baca, cikgu akan terangkan. Page 85. Boleh tak semua?
Okay? Yes, yes. Okay. So who is the athlete in the picture? Okay, you don't know who is the athlete, right? Okay, what do you know about him? Okay, so we'll read through the text here. Superstition and sport. Okay, superstition ialah percaya kepada benda karut. Okay, for example, the Chinese, they believe red color is luck. Okay, Chinese, they don't like number four. Okay, superstition ialah percaya kepada benda karut. Contoh dia, orang Melayu takut dengan pokok pisang kan? Sebab mereka kata pokok pisang tu macam hantu Tokyo, betul tak? Betul tak, Jory? Betul. Betul kan? Okay. Jadi macam orang Cina, orang Cina tak suka nombor empat. Sebab nombor empat tu ialah se. Okay, se. Maksudnya mati. Okay, jadi kalau ada beli kereta, orang Cina tak akan pilih nombor empat. Kalau pilih rumah pun, orang Cina biasa tak pilih nombor empat. Okay, untuk orang Melayu, apa nombor yang pantang? Apa nombor pantang kamu? Tak ada ke tak ada? Tak ada, tak ada. Tapi kan, orang Melayu, dicaya kan? Kalau menyarap, tidur masa menyarap, setan tidur sebelah dia. Ha, itu orang Melayu cakap. Maksud meniarap. Meniarap. Meniarap eh? Ah, meniarap. Yeah. Cikgu tengah tak tahu ikut. Tahu. Maksudnya kalau macam kita tidur macam ni kan, kalau kita meniarap tu macam terbalik kan? Bolehlah. Betul. Sebab yang tu akan menyebabkan kematian. Sebab betul cikgu tahu, tapi itu cara yang senang untuk kalau macam waktu malam tak boleh tidur kan, kita akan tidur macam tu sebab dia lebih senang nak tidur. Untuk baby pun sama. Tapi dia betul lah. Sebab kalau macam tu, nanti kalau kamu macam sesak nafas kan, ataupun tak boleh nak bangunkan diri, kamu tak boleh nak selamatkan diri. Tapi itu kalau buah api ke? Ya? Lain-lain. Tapi cikgu betul, cikgu pernah sekali sebab cikgu susah nak tidur kan. Sebab cikgu bangun pukul 6 pagi. Cikgu kena apa tu, untuk anak yang besar tu dia pergi sekolah dalam pukul 6.30. Jadi cikgu bangun, lepas tu cikgu kena tidur semula sebab cikgu kena petang kena pergi sekolah. Anak cikgu yang kedua tu dia bangun pukul 7.30. Jadi kadang-kadang kita tak boleh tidur, kita paksa diri kita tidur. Kadang-kadang cikgu tidur memang cara meniarap. Jadi pernah sekali cikgu macam rasa terperangkap. Maksudnya, tahu tak? Macam, you rasa tak boleh bernafas. You nak bangun tapi tak boleh nak bangun. Sebab cara tu kan, banyak juga macam ada case baby mati masa tidur. Sebab mereka tidur cara meniarap. Ada logik dia lah. Dari segi sains, ada logik dia. Sebab masa kita nak bangun tu, kita rasa susah nak bangun. Hari tu pun cikgu macam susah nak bangun. Sebab tidur cara meniarap. Memang kita susah rasa nak. Kalau kita tidur biasa-biasa kan. Itu kau tarik nafas cikgu. Kat dada. Ya, susah nak tarik nafas. Betul? Jadi betul lah. Ada logik dia. Okay, dah. Habis cerita kita sambung eh. Lagi 10 minit lah habis cerita ni. Okay, superstition and sport. Okay, jadi yang ni. Untuk orang ahli sukan pun mereka percaya kepada benda-benda karut. Okay, so let's listen here. Many sports people are superstitious. Okay, ahli sukan, mau tengok ahli sukan yang hebat-hebat ni pun mereka percaya kepada benda karut. Okay, superstitious missing. Do you know that tennis player Rafa Nadal? Okay, so this is tennis player. Okay, ini pemain pertama tennis dekat dunia. Rafa Nadal always had two identical bottle of water with him to a tennis match. Okay, identical maksudnya serupa. Kalau kamu tengok dekat kaki dia kan, dekat di antara kaki dia, dia ada letakkan dua botol air kan. Okay, jadi untuk Rafa Nadal ni, setiap kali untuk perlawanan, dia mesti bawa dua botol air yang serupa. Okay, untuk pergi dekat tennis match. He puts them next to the court before he play. Dia akan letakkan dua botol air ni dekat sebelah gelanggang. Okay, next one, golfer, Tiger Woods. Okay, Tiger Woods ni ialah pemain golf utama di dunia, pertama di dunia. Okay, apa pula dia punya kepercayaan benda karut? Golfer, Tiger Woods always wear red on the last day of a golf tournament. Okay, jadi dia pun macam orang Cina, dia kena pakai baju pakai baju warna merah. Untuk orang Cina, warna merah ialah warna ong. Okay, itu orang Cina masa tahun baru Cina mesti pakai warna merah. Okay, mereka tak boleh pakai warna hitam. Macam cikgu pun cikgu pantang warna hitam. Cikgu memang tak suka warna hitam. Apa yang warna hitam pun cikgu tak suka. Okay, baju ke, beg ke, apa-apa sekali warna hitam memang cikgu pantang.
Ya, jadi macam Tiger Woods hari terakhir dia main bola tu dia kena pakai baju warna merah. And what about the famous basketball player Michael Jordan? Okay, Michael Jordan ni adalah pemain pertama basketball. Dia pun sama. Apa yang dia buat? He always wore his old college basketball socks under his team shot for luck. So the team shots on top had to be very long. Okay, jadi untuk Michael Jordan, tahu tak siapa Michael Jordan? Kita tengok muka Michael Jordan. Oh. Okay. Kita tengok Michael Jordan. Kita tengok cara dia main bola sepak macam mana. Bola sepak? Bola keranjang. Aduhai, Jorif. Saya gini. Wow. Okay, so this is Michael Jordan. Okay, so Michael Jordan is a famous basketball player. Okay, kamu tengok dia kata apa kepercayaan benda karut dia. Kata Michael Jordan, putih ke hitam? Putih ke merah? Okay, so this is Michael Jordan. Apa kepercayaan benda karut dia? Dia kata kalau, okay, ini Michael Jordan kan yang hitam ni. Okay, so Michael Jordan apabila dia main bola sepak, dia kena pakai dua seluar. Yang kat luar tu, team dia, pasukan dia. Macam ni orang kalau main football, main basketball, ada satu team kan. Semua baju jersey tu kena sama. Okay, so for Michael Jordan is also the same. Okay, yang kat luar ni dia pakai baju jersey dia. Kat dalam ni dia pakai lagi satu seluar. Tahu seluar apa tak? Dia pakai seluar masa dia belajar di college. Okay, itu seluar lucky. Seluar lucky socks for him. Okay, because maybe, okay, for that time, okay, kali pertama dia menang ialah apabila dia pakai seluar tu. Jadi sejak setiap kali dia main bola, dia mesti pakai seluar seluar yang pendek tu. Jadi dekat sini dia pakai dua seluar. Okay, two socks, two pants. Okay, one is the team socks. Another one inside is the college, college socks. Okay, seluar yang dia pakai masa dekat college. Okay, second paragraph. Superstitions like this have been part of sports since it began. Okay. Percaya kepada benda karut ni bukan saja wujud, sudah lama. Okay, the superstitions don't make much sense, but many sports champions believe they bring them luck and help them succeed in competitions. Okay, mungkin kita tak logik. Kenapa nak pakai dua seluar? Okay. Betul ke yang seluar yang dalam tu, yang college tu, betul-betul bertuah ke? Okay, but this one make them feel. Okay, untuk orang sports ni mereka rasa yang benda-benda ni memang bertuah untuk mereka. Okay, third paragraph barangan tiga. When it comes to superstitions, athletes aren't the only one, of course. Okay, bukan saja ahli sukan percaya kepada benda karut. Okay, kita pun percaya kepada benda karut juga. Many of us have our own little habits. Okay, kita pun percaya kepada benda karut juga. Contohnya macam cikgu, cikgu tak boleh warna hitam. Cikgu tak akan pilih warna hitam. Okay, apa-apa bag ke, baju ke, apa-apa warna hitam, cikgu memang tak akan pilih. Okay, rambut jadi, cikgu tu? Yalah, kecuali rambut sajalah. Yang lain semua bukan warna hitam kan? Okay, so mungkin setiap orang tu ada percaya kepada benda karut, percaya kepada benda-benda ni. Jorif, ada percaya kepada benda-benda ni tak? Tak ada, tak ada. Tak ada, semua boleh. Okay, many of us have our own little habits. Personally, I always have to drink my coffee from the same cup which drive my family crazy. Okay, mungkin ada orang yang kena gunakan cawan pinggan yang sama setiap kali. Okay, so which drive my family crazy. Maksud dia buatkan ahli keluarga dia marah. Mungkin tiba-tiba adik dia gunakan cawan dia. Dia marah, mana cawan saya? Mana pinggan saya? Dia mesti gunakan cawan dengan pinggannya sama. Itu penulis. Okay, next one. According to psychologists, psychologist ialah orang yang doktor sakit mental. Maksudnya doktor yang rawat orang yang ada sakit mental, jingsen, isen. Okay, according to psychologists, following the same routine makes people feel sad. Kenapa kita nak pakai pinggan ke cawan yang sama? Kenapa kita kena tulis gunakan pen yang sama? Okay, ini akan buatkan kita rasa selamat. Contoh dia, cikgu tak akan pilih warna hitam. Tiba-tiba suami cikgu belikan kereta hitam, cikgu mesti rasa macam tak selesa. Mesti ada sesuatu yang tak bagus berlaku kat rumah. Okay, so we follow the same routine to make people feel safe. When we do something and everything goes okay, it seems like a good idea to do it the same way next time.
Okay, jadi mungkin kita rasakan mungkin macam Michael Jordan, kali pertama dia pakai seluar college dia, dia menang. Jadi mungkin dia rasa seluar tu seluar yang betul. Jadi setiap kali dia pergi berlawan, dia mesti pakai seluar yang sama. Okay, it seems like a good idea to do it the same way next time. We don't want to behave differently in case things go wrong. Kita susah nak berubah. Another possible explanation for the athlete's behavior is that following the same routine help them relax before a game. Okay, jadi mereka akan rasa selamat. Contohnya mungkin kamu nak pergi buat exam, kamu nak pakai pen yang sama setiap kali, betul tak? Mungkin ada orang dia pakai pilot pen. Dia kata dia, ini lucky pen dia, ini pen bertuah dia. Jadi setiap kali pergi exam, setiap kali exam dia mesti pakai pen ni. Jadi kalau kadang sometimes, okay, mungkin pen ni hilang, dia akan rasa kurang selesa. Okay, macam kawan cikgu. Okay, I have a friend, anak dia, dia pakai cermin mata yang satu jenis tu saja. Dia ada dua, tiga kat rumah. Tapi dia nak cermin mata tu saja. Jadi masa SPM tu dia lupa nak bawa cermin mata dia. Dia suruh mak dia, telefon mak dia, bawa dari rumah. Okay, so this is some of the habits. Okay, another possible explanation for the athlete's behavior is that following the same routine help them relax before a game. Some of them go too far. Tapi ada yang terlalu serious. However, there are stories of footballers who have worn the same pair of socks for many weeks because they thought they were lucky. Yuck. Okay, ada orang yang sampai tiap-tiap minggu untuk yang main bola sepak. Dia ingatkan yang stocking tu stocking bertuah. Jadi setiap kali perlawannya dia mesti pakai stocking tu. Contohnya kalau orang lawan bola sepak, berapa lama dia lawan? Satu bulan kan? Orang main bola sepak satu bulan kan dia main bola sepak kan? Okay, tiap-tiap hari dia pakai stocking yang sama. Jadi bayangkan stocking dia tu tak pernah cuci untuk satu bulan. Busuk tak? Okay, so we look at the word check here. Okay, superstition. Okay, superstition. Maksud dia percaya kepada benda karut. Cikgu tulis kat sini. Nanti cikgu nak kamu salin dalam buku kamu. Word check. Okay, superstition. Siapa ada buku boleh tulis sekarang. Lepas ni ada kelas tak? Rehat kan? Hello, is there anyone there? Okay, ini tajuk untuk hari ni. Tuliskan kat test pad semua. Okay, write down your test pad. Number one, superstition. Okay, superstition maksud dia percaya kepada benda karut, missing. And number two, identical. Identical maksud dia serupa, imo yang. Okay, habit. Habit ialah tabiat, sikuan. Semua tulis ya. Drive someone crazy. Drive someone crazy maksud dia buatkan orang marah. Lisa. Yes. Copy the meaning. Yes, copy in your test bag. Alright. Okay, behavior. Behavior ialah kelakuan, singtong. Okay, routine. Routine ialah tabiat, habit, sikuan. Boleh faham tak semua? Lepas ni tak ada kelas ah? Yes. Tak ada, okay. Cikgu sama sekejap lagi sebab nanti nak bagi dua hebat. Okay, missing. Cikgu aja tulis bahasa Cina ni. Missing. Okay, identical serupa imo yang. Okay, habit tak habiat, sikuan. Drive someone crazy, buat orang marah, behavior, kelakuan, sikuan. Singwi. Okay, routine, habit, sikuan. Okay, so these are the words. Already? Done? Okay, we look at the question number one. Okay, nanti buatkan exercise one. Who is the athlete? What do you know about him? Okay, who is this person? Orang ni orang siapa?
Orang tu ialah Rafa Nadal. Rafa Nadal is a tennis player. Rafa Nadal. Okay, question number two. Read and listen. The articles mention different kind of athletes. Find them and write them in your notebook. Okay, jadi dalam petikan tadi, dia sebut tentang Rafa Nadal. Lagi siapa yang dia sebut? Tiger Woods. Tiger Woods ialah golfer. Okay, lagi 3 minit lah, okay. Sekejap lagi, okay. Next one, we have Michael Jordan. Okay, dan itu saja. Okay, lagi sikit. This is activity. Activity 1, activity 2. Okay, activity 3. Okay, last one, last one. Okay, read the article and choose the correct answer. For Tiger Woods, it is sometimes important to play golf. Tiger Woods, perenggan pertama. Okay, Tiger Woods always wear red on the last day of a golf tournament. Dia kena pakai warna merah. Jadi apa jawapan dia? A atau B? It is important to play golf. Hello, ada tak manusia? Okay, it's important to play golf in a particular color. Okay, dia mesti pakai warna merah. Okay, next one. Okay, Michael Jordan always wore. Okay, Michael Jordan dia pakai 2 seluar. Satu yang panjang, satu lagi college pants. So, always wore. A or B? The answer is college. Jadi jawapan dia nanti buatkan ya. Two different pairs of socks. Okay, next one. In the past, athletes. Okay, atlet zaman dahulu, mereka percaya kepada benda karut ke bukan? Percaya kepada benda karut tak? Jawapan dia B. They were as superstitious as... Jawapan B. Mereka pun percaya kepada benda karut. Okay, number 4. The writer of the article. Penulis artikel ni percaya kepada benda karut tak? Jawapan dia B. Is a bit superstitious. Okay, ni jawapan dia semua tuliskan lah. Nanti kena buat dalam test pack. Okay, number 5. People sometimes repeat the same behavior because kenapa orang gunakan kelakuan yang sama? Kenapa orang ulang kelakuan yang sama? Jawapan dia A. They are scared of changing. Okay, and number 6. The word them in blue. Okay, yang dekat sini ni. Some of them go too far. However, they are stories of footballers who have worn the same pair of socks. Okay, the word them in blue refers to jawapan dia B, athletes. Okay, ini jawapan dia semua. Okay, ini saja yang kita nak belajar untuk hari ini. Ada soalan tak? Any question? Ada soalan semua? Tak ada? Okay, tak ada. Boleh leave the class. Ah. Okay, thank you everyone. See you in the next class. Ok.
Okay, bye teacher. Bye-bye. Thank you. Okay, pastikan semua siapkan kerja. Bye-bye. Cikgu. Thank you, teacher. Lepas ni rehat kan? Cikgu rasa rehat kot? Ha. Rehat lah, rehat. Ha. Bye-bye. Okay, rehat. Zul. Bye-bye. Zul. Ya. Yeah. Pagi. Apa pagi? Okay. Lepas ni sambung kelas, ada kelas lagi kan? Yelah, waktu rehat lah kita main pagi. Tak ada kelas. Okay, so that's all. Bye-bye. Bye-bye. Lobby. Okay, semua dah tulis jawapan lah. Dah. Okay, bye. Bye. Okay, bye-bye. Bye. Bye, go. Okay, bye-bye.